justru sebanyak 10 inisiatif, khususnya berkaitan pindaan perlembagaan persekutuan dan pengenalan kepada perundangan, baru akan dinilai semula untuk pertimbangan dalam dokumen baru NACS, kelak mengikut kesesuaian selaras dengan dasar semasa kerajaan. NACS yang kini sedang dibangunkan mengambil kira pelbagai aspek untuk dipertimbangkan dalam usaha untuk memerangi rasuah secara komprehensif. Pembangunan NACS akan mengambil kira dapatan penyelidikan dalam negara dan antarabangsa serta pandangan pelbagai pihak serta pemegang taruh bagi mendapatkan pandangan yang lebih menyeluruh. Usaha ini penting bagi memastikan pencapaian kedudukan terbaik dalam Corruption ataupun Corruption Perception Index ataupun CPI, iaitu sasaran dalam kalangan tangga 25 terbaik CPI dalam tempoh 10 tahun yang akan datang.